Halo guys, bersama saya lagi dalam Orek Nopo Channel. Kaki fitnah, lebay-lebay para pembangkang, ya walontit, walon-walon, geng sapu bersih, geng takut Anwar. Inilah kaki-kaki fitnah yang ada di dalam negara kita, sahabat semua. Hanya karena mereka tidak menjadi kerajaan, seringkali ya mereka memainkan isu, melemparkan fitnah, menjajah fitnah, memainkan sentimen demi untuk meraih sokongan. Ya, sedangkan mereka sendiri yang menolak, sahabat semua, kita perlu ingat ini, yaitu mereka menolak tita nasihat daripada Yang di-Pertuan Agung untuk membentuk bersama dengan Pakatan Harapan membentuk kerajaan perpaduan. Tapi mereka menolak bulat-bulat. Hari ini, apabila mereka tidak menjadi kerajaan, berbagai fitnah, berbagai tuduhan yang mereka limparkan. Dan yang terkini adalah YB Nick Nazmi, ya, gesah siasat dalam fitnah projek tebatan banjir. Itu dia. Apakah sebenarnya yang berlaku, sahabat semua, ya, berkaitan dengan isu ini? Mari kita ikuti kenyataan daripada YB Nick Nazmi, yaitu Menteri Sumber Asli Alam Sekitar dan Perubahan Iklim, ya, menggesa pihak polis untuk mengenal pasti pelaku yang terlibat dalam dakwaan membocorkan maklumat sulit kerajaan serta menfitnah namanya dan Perdana Menteri Anwar Ibrahim berkaitan kelulusan projek rancangan tempatan banjir Persekutuan. Nick Nazmi berkata satu laporan polis telah dibuat oleh pejabatnya terhadap beberapa akaun media sosial di Facebook, TikTok dan juga Telegram yang mendakwa dia bersama-sama Anwar meluluskan proyek tebatan banjir tanpa melalui proses sewajarnya. Katanya ini secara jelas telah mendorong orang awam yang membaca hantaran tersebut membuat tanggapannya bahwa kami menyeleweng dana awam. Sehubungan itu, saya berharap pihak polis dapat mengenal pasti dalang di sebalik tuduhan palsu, fitnah dan kebocoran maklumat sulit kerajaan dengan kadar yang segera, katanya. Dan saya juga ingin menegaskan, ya, komitmen kerajaan perpaduan dan kementerian, katanya, ya, terhadap tata kelola baik dan juga tahap integriti yang tinggi, kata Nick Nazmi, yang juga naib Presiden PKR tidak menamakan akaun media sosial atau maklumat tepat yang dikatakan bocor itu. Bagaimanapun Ketua Pemuda PAS Ahmad Fadli Sari, ya, dilaporkan Harakadeli memetik surat tular yang didakwa daripada Nick Nazmi kepada Anwar. Surat yang didakwa itu mengandungi senarai syarikat-syarikat yang difikirkan mampu memenuhi kriteria untuk rujukan dan pertimbangan Perdana Menteri bagi tujuan penyertaan di dalam proses tender proyek tebatan banjir. Soalan saya katanya, sejak bilakah apa yang tersebut sebagai tender terbuka tiba-tiba menjadi tender terbuka terpilih? Ini kata Ahmad Fadil. Inilah dia, sahabat semua, lebay-lebay pemimpin pemuda daripada PAS ini. Tanpa membuat usul periksa perkara itu benar atau tidak, mereka pun sudah membuat kenyataan, ya, menyokong, sedangkan perkara itu sebenarnya seperti yang dinyatakan oleh Nick adalah satu fitnah. Dan kalau begitu, kaki fitnah, fitnah melalui surat yang tidak terjamin kebenarannya, tapi dengan berani membuat kenyataan seperti itu. Jadi kita harap YB Nick segera mengambil tindakan segera kepada pemimpin lebay PAS ini juga. Ahli Parlimen PAS itu juga mendakwa SOR yang masih belum disahkan kesayangan itu bertentangan dengan janji Anwar untuk ketulusan dan tadbir urus yang baik. Kena ingat, walaupun dicap sulit di atas surat yang sangat jelas maksudnya ini, pegawai-pegawai kerajaan sendiri sangat meluat dengan amalan luar kebiasaan seperti ini, kata Ahmad Fadil. Kalau apa yang dinyatakannya itu tidak benar, ini adalah satu fitnah, sahabat semua. Jadi tidak tahu lagi lah apa yang kita mau katakan dengan lebay-lebay ini, ya. Surat yang tidak terjamin kebenarannya, tidak tahu betul atau tidak, mereka sudah membuat kenyataan, membuat posting di media sosial, dan akhirnya jika ini tidak benar, mereka akan disaman, mereka akan disiasat dan sebagainya. Ini akan ini menunjukkan, ya, kebobrokan mereka sendiri, ya. Membuat dakwaan tanpa usul periksa. Anwar ketika tidak sampai sebulan memegang jabatan Perdana Menteri pada Desember tahun lepas telah mengarahkan kajian semula kelulusan tender bernilai RM7 bilion di bawah projek RTB berjumlah RM15 bilion yang dijalankan melalui rundingan terus dan bukannya proses tender. Pada masa itu Anwar berkata proses tender terpilih akan membelekkan kerajaan menjimatkan 1,8 bilion dalam proyek tebatan banjir itu. Kenyataan Datuk Seri Anwar ini jelas, sahabat semua. Kenapa pula mau seperti yang dituduh oleh pemimpin lebay ini? Sedangkan Datuk Seri sendiri menyatakan bahwa mereka menyiasat, mereka
mengkaji tender yang dibuat oleh era kerajaan Perikatan Nasional, menterinya daripada Patipas, 7 bilion. Tapi apabila dikira, dipertimbangkan semula, menjimatkan sebanyak 15 bilion. Jika tidak, 15 bilion itu mungkin masuk poket kepada pemimpin-pemimpin pembangkang hari ini, sahabat semua. Inilah sikap keterdesakan, ya, begitu terdesaknya mereka mencari isu, mencari fitnah, membuat fitnah, menjajah fitnah. Walaupun mereka tahu mungkin perkara itu tidak benar, tapi karena mereka begitu ketandusan idea, sehingga mereka sanggup, ya, melemparkan tuduhan-tuduhan seperti ini, membuat kenyataan-kenyataan di media sosial hanya kerana untuk mewujudkan kononnya kerajaan ini rasuah, kerajaan ini menyeleweng, salah guna kuasa dan sebagainya. Tapi itu perkara yang dinyatakan itu sebenarnya sudah pun dinafikan, dan YB Nick sendiri sebagai menteri telah pun mengarahkan pegawai-pegawainya untuk membuat laporan polis, dan gesaan juga dibuat untuk menyiasat segera atas siapa sebenarnya dalang fitnah untuk projek Tebatan Banjir ini, sahabat-sahabat semua. Alright, sampai di sini saja. Terima kasih kerana sentiasa memberikan sokongan, dan sekiranya sahabat-sahabat di luar sana mahu untuk memberikan sebarang komen, Anda boleh berikan komen Anda dalam ruangan komen. Tapi ingat, ya, komen dengan cara berhemat, jangan menjadi seperti Walaun Tit, lebay-lebay, geng Sapu Bersih, dan juga geng Takut Anwar, GTA. Apabila memberikan komen, ya, komen mereka ini penuh dengan hasutan, kebencian, dan juga fitnah melampau. Sepertinya mereka ini tidak punya otak, mungkin karena mereka menggunakan otak di lutut. Itu dia. Jadi terima kasih. Sekiranya sahabat-sahabat di luar sana juga mahu untuk memberikan sokongan penuh kepada channel ini, Anda boleh buat memberikan sokongan dengan cara tekan butang subscribe, like, dan share. Alright, so izinkan saya untuk mengundurkan diri. Dan seperti biasa, peribahasa mengatakan, tapapun kangkap, 2 tahun keinginan. Dalam bahasa Melayunya, tepuk dadah, tanya selera. Sekian saja daripada Orang Dapat Channel. Kita berjumpa lagi dalam info dan update yang seterusnya. Sekian. Bye-bye.